bin Malik radhiyallahu anhu, berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allahumma jannibni munkaratil akhlaq wal a'mal wal ahwa wal adwa. Maksudnya, ya Allah, jauhkanlah aku daripada segala kemungkaran akhlak, amalan, hawa nafsu dan penyakit. Allahumma innaka ta'lamu anna hadhihi al-qulub qad ijtama'at ala mahabbatik waltaqat ala ta'atik وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك فوثق اللهم رابطاتها وأدم ودها واهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الإيمان بك يا الله. Engkau mengetahui hati-hati ini telah berkumpul kerana kasihkan-Mu, bertemu dan patuh padamu, bersatu memikul dakwa-Mu. Hati-hati ini telah berjanji setia, mendaulat dan menyokong syariat-Mu, maka eratkanlah akan ikatannya, kekalkan kemesraan hati ini, tunjukkan ia jalannya sebenar, limpahkan dengan cahaya Rabbani-Mu yang tak pernah padam, dan lapangkan dengan iman. Semua pendengar dijemput untuk menyertai satu kaji selidik yang dijalankan oleh Radio IKIM. Tempoh kaji selidik ini bermula 1 Mac hingga 31 Mac 2021. Caranya mudah sahaja. Layari laman web www.ikim.my/kajiselidik dan jawab semua soalan yang dikemukakan. Jadi tunggu apa lagi? Kunjungi segera laman web www.ikim.my/kajiselidik. Kuching Sarawak 93.7 FM. IKIM, Inspirasi Inforia Islami. Yang kami faham pakai mask. Jarak mesti at least 1 meter. Wash hand frequently. Tak mestilah pakai facial mask. Penjarakan sosial. First of all, macam kita masuk mall kan, sini-sini kedai mesti scan. Sentiasalah jaga doktor. Kita jaga kita. Kita jaga kita. Kita jaga kita. Ikuti laman Facebook IKIM FM untuk menonton sesi live segmen-segmen terbaik Radio IKIM. Jika anda terlepas, anda masih lagi boleh menonton semula segmen-segmen terbaik Radio IKIM. Like kami di Facebook sekarang. IKIM, Inspirasi Inforia Islami. IKIM Inspirasi Inforia Islami. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semuanya. Anda bersama dengan saya Faiz Saja Osman. Bersiaran kita seperti biasa setiap Selasa 9 malam untuk kita dengarkan perkongsian dalam bicara adab bersama dengan kita nak ikuti sama-sama. Anda sebelum saya nak kongsikan, anda boleh tonton siaran ini di Facebook IKIM FM ataupun di YouTube channel kami IKIM, dan insya-Allah anda boleh kongsikan, tak sempat dengar ataupun dalam perjalanan ke nanti balik, boleh rujuk balik dekat Facebook kita, ataupun anda boleh klik button share. Semoga beroleh ilmu sahabat-sahabat kita yang lain dapat ikuti sama-sama perkongsian kita pada malam ini. Dan bersama dengan Al-Fadhil Ustaz Ahmad Salahuddin Harun dah pun berada atas talian kita untuk kita dengarkan perkongsian bicara adab kita pada malam ini. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ustaz sihat Ustaz Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sihat, alhamdulillah. Insya-Allah. Malam ni kita nak sambung lagi seperti yang kita dah awal-awalkan hari itu. Dah masuk Syakban, dah nak separuh Syakban pun untuk kita dengarkan tentang adab yang mana amalan-amalan yang kita lakukan, sering kita lakukan, perbanyakkan di bulan Ramadan. Dan minggu lepas kita dah bicarakan tentang adab membaca Al-Quran. Dan insyaAllah malam ni kita nak sambung pula dengan adab selanjutnya, adab ketika berdoa. InsyaAllah kita nak dengarkan anda. Kita berbicara masih lagi menerusi kitab kitab adab mencakup 50 adab dalam 50 keadaan, dan anda yang ada kitab ni boleh sama-sama rujuk, dan insyaAllah yang
nak dapatkan, nanti saya kongsikan di ruang komen di Facebook dan juga YouTube untuk sama-sama kita dengarkan bicara adab kita pada malam ini. Ustaz, saya kira kita boleh mulakan untuk adab ketika berdoa malam ni. Ustaz, silakan. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Kita mulakan pengajian kita pada malam ini dengan membaca doa majlis ta'lim. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati majlis kita pada malam ini. Allah kurniakan kita kefahaman dan Allah berikan kita taufik untuk beramal dengan apa yang kita pelajari, dan Allah kembalikan ilmu yang kita pelajari itu pada waktu kita perlukan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nuqaddimu ilaika baina aydina kulli nafasin wa lamhatin wa lahzatin wa khatratin wa tarfatin yatrifu biha ahlus samawati wa ahlul ard wa kullu shay'in huwa kainun fi ilmika aw qad kan nuqaddimu ilaika baina aydina dhalika kullih. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi fi kulli lahzatin abada adada ni'amillahi wa ifdalih. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmatan wa 'allimna min ladunka ilma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawayna ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hatha 'ala tamassuki bi kitabillahi al-aziz wa sunnati rasulih wa du'a ila al-huda wa dilalati 'ala al-khair ibtigha'a wajhillahi ta'ala wa ridaihi wa qurbihi wa thawabihi subhanah. Allahumma alhimna 'ilman nafaqahu bihi awamirak wa nawahik warzuqna fahman na'rifu bihi kaifa nunajik ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyati ya arhamar rahimin. Allahumma inna nastawdi'uka ma qara'nahu aw naqra'uhu fi hadzal majlis wa ma qablahu wa ma ba'dahu fahfazhu 'alaina hatta taruddahu ilaina waqta ihtiyajina ilayhi ya arhamar rahimin. Allahumma akrimna bi nuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi waftah lana abwaaba rahmatik wa anshur 'alaina hikmataka ya arhamar rahimin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ya man maqalidul umuri kulliha biyadihi wa ilayhi yarji'ul amru kulluh. Ya fattahu ya alim iftah 'alaina fathan qariba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid alsinatana wahdi qulubana waf'al kadzalika bi ahbabina abada warzuqna kamala futuhil arifin wal fiqha fid darain ma'a kamalil ikhlas was sidqi wal yaqin والعافية والغنى والنصر والحفظ والنفع والانتفاع وخيرات الدارين وعلوم الأولين والآخرين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. Yang dimuliakan DJ Faiz Haji Osman hafizahullahu ta'ala wa matta'ahu bisihatin wa afiyah. Mudah-mudahan sentiasa dalam rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Sidang pendengar IKIM yang dimuliakan, juga yang menonton secara live daripada Facebook ataupun YouTube, mudah-mudahan sentiasa dikurniakan kesihatan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, juga dikurniakan rahmat dan keberkatan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, bertemu kembali kita pada malam ini dalam siri pengajian kita pada membicarakan berkaitan dengan adab-adab yang dianjurkan di dalam Islam, yang diajarkan oleh junjungan besar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian diikuti oleh para salafun salih.
Sebagaimana yang telah kita bahaskan pada pertemuan yang lalu, adab-adab yang kita akan bacakan dalam pertemuan kita pada bulan Syaban ini adalah adab-adab yang mana banyak berkaitan dengan bulan yang bakal kita tempuhi tidak lama lagi. Bulan yang kita nanti-nantikan, bahkan yang diharapkan oleh orang-orang saleh agar biarlah mereka dapat melaluinya. Itulah dia bulan Ramadan. Kita dah bahaskan pada pertemuan yang lalu satu adab yang sangat penting pada setiap umat Islam bila mana memasuki bulan Ramadan. Itulah dia adab ketika mana membaca Al-Quran, bahkan adab dengan Al-Quran itu sendiri. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari dapat kita praktikkan nanti ketika mana masuknya bulan Ramadan, juga di bulan-bulan yang lain. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Dan sekarang malam ini kita bincang pula dengan satu adab yang mana Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad tidak kurang penting. Bukan sahaja pada bulan Ramadan sebenarnya DJ Faiz, bahkan yang sentiasa kita lakukannya setiap hari. Itulah dia adab ketika mana berdoa. Sidang pendengar Radio Ikim yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, doa adalah satu ibadah kepada Allah. Itu satu perkara yang perlu kita fahami dengan baik. Doa itu bukan semata-mata sekadar permintaan, bukan perkhabaran. Kalau kita hanya sekadar ingin minta kepada Allah di Faiz, sangat banyak perkara yang kita tak minta Allah telah bagi. Bukan nak bagi tahu kerana Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui, tetapi kerana Allah sebut dalam Al-Quran, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Perintah memohon ataupun berdoa ni perintah Allah. Maka sedarlah kita perbuatan doa ini adalah satu ibadah. Jadi nak memustajabkannya ataupun tidak itu atas kehendak Allah Subhanahu wa taala. Tetapi tugas kita berdoa kenapa? Kerana ia adalah ibadah kepada Allah. Kita berdoa kerana kata para ulama, orang yang berdoa itu tanda dia menzahirkan keberhajatannya kepada Allah Ta'ala. Bila kita berdoa, tanda kita lemah. Bila kita berdoa, tanda kita mengharapkan Allah. Bila kita berdoa, itu tanda kita sedang menghambakan diri kita kepada Allah. Dan sudah tentu bila mana seseorang itu berdoa, ada yang diharapkan juga daripada Allah. Dan ada kalanya ketika mana kita berdoa, kita rasakan Allah tak mustajabkan doa kita. Sebahagian para ulama menyebutkan Allah Subhanahu wa taala ketika itu memustajabkan doa kita, tetapi bukan mengikut apa yang kita kehendaki, tetapi mengikut apa yang baik pada sisi Allah Subhanahu wa taala. DJ Faiz, kita ini adalah hamba Allah Subhanahu wa taala. Maka kita milik Allah. Maka yang mengetahui yang terbaik bagi kita bukan diri kita, tetapi Allah Subhanahu wa taala. Itu kita kena sematkan, kena tanam dalam diri kita ketika mana kita ingin mengharapkan ataupun berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Jadi dalam perbahasan kita pada malam ini, kita akan bicarakan apa adab-adab yang telah digariskan oleh para ulama, bahkan apa yang telah digariskan dan diberitahu oleh baginda Nabi. Ketika mana kita ingin meminta kepada Allah, maka kena ingat minta dengan adab. Bukannya main minta suka hati je. Kalau di kalangan manusia pun kita tak ada adab ketika minta sesuatu, orang tu tak akan bagi. Bagaimana pula kita nak meminta dengan Rabbul Jalil, Allah Subhanahu wa taala, pemilik kepada seluruh alam. Sudah tentulah kena ada sifat kerendahan, sudah tentulah kena ada segala sifat-sifat menghinakan diri. Barulah ketika itu Allah Subhanahu wa taala akan memustajabkan dan menerima doa-doa kita. Jadi sekarang kita nak pelajari bagaimana caranya berdoa yang disebut oleh baginda Nabi dan para ulama. Ketika kita berdoa, maka ketika itu dengan cara ini,
ia jalan cepat untuk doa kita mustajab. Banyak cara doa nak mustajab ni. Tetapi ada antaranya yang mana kita sebenarnya dah lakukan. Tetapi kerana kurang pula keyakinan kita yang Allah akan istijabahkan doa tersebut. Jadi ketika berdoa, zahir dan batin diperlukan. Bukan sahaja cara tadah tangan. Nanti kita belajar cara tadah tangannya macam mana. Nak baca kuat ke baca pelan. Bukan itu sahaja yang diperlukan. Tetapi keikhlasan dalam mengharapkan Allah itu juga memainkan peranan. Maknanya apa? Orang nak berdoa ni, luar dan dalamnya itu kena siap dan benar-benar mengharap kepada Allah. Dari bentuk luarannya, dengan tunduk, dengan angkat tangan, itu pun kena dijaga. Juga dalaman juga perlu dijaga. Jadi berdoa ini satu benda yang besar. Ada orang sambil berdoa pun korek cekam, main kaki, main batu dekat kapet, kalau dekat masjid surau kan. Jadi macam mana kita mengharapkan istijabahnya ketika kita meminta pun adabnya tak ada. Itu satu perkara yang sangat merugikan bukan orang lain tetapi merugikan diri kita. Baik, kita terus ke halaman 367 dalam kitab ini, adab ke-37. Jadi kenapa ia berkait dengan bulan Ramadan? Kerana bulan Ramadan padanya ada satu malam yang disebut lebih baik daripada 1000 bulan. Malam Lailatul Qadar. Maka sudah tentu kita semua mengharapkan bukan sahaja bertemu dengan Lailatul Qadar, tetapi kita harapkan apa yang kita minta nanti pada malam Lailatul Qadar Allah mustajabkan. Dalam satu munajat disebut hajatuna kathir wa anta alimun biha wa khabir. Ya Allah, hajat kami ni banyak. Dan engkau maha mengetahui segala hajat-hajat kami. Betul tak? Memang betul pun. Allah tahu, kalau kita tak sebut pun Allah tahu. Tapi Allah inginkan hamba-Nya yang jujur, bagi tahu, nyatakan, benar-benar minta dan harap kepada Allah. Ketika itu untuk Allah istijabahkan. Jadi yang pertama disebut dalam kitab ini, mengangkat kedua tangan sampai tampak kulit ketiaknya. Ketika kita angkat tangan, ketika kita nak doa ni dalam bentuk yang zahir, nanti ada juga yang batin. Bila mana kita nak doa, maka jangan macam orang malas. Kita nak minta ni, minta sungguh-sungguh. Bentuk luarannya sungguh-sungguh. Maksudnya apa? Bila kita berdoa, buka kita punya tangan ni. Jangan kepit, buka kita punya tangan sedikit. Dan kemudian kita tadah tangan. Nak buka ke, nak buka, ada orang kata kena buka luas. Depa. Ada orang kata kena tutup. Sedepa. Ada orang kata kena duduk rapat. Sebab kalau buka luas nanti dia bocor. Itu orang kita punya ni lah. Tapi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Sayyid Muhammad Amin ataupun Habib Muhammad Amin, beliau sebutkan yang pertama kita buka, jangan kita rapat. Dan kemudian kita rapatkan kedua-dua tangan kita. Rapatkan kedua-dua tangan kita dalam keadaan dia terbuka, bukan tertutup macam ni. Macam ni kalau kita nak jauhkan bala, kalau kita terbalikkan, itu untuk menolak bala. Tapi macam ni. Tengok disebutkan, di antara hikmahnya dianjurkan mengangkat kedua tangan saat berdoa, iaitu untuk mengagungkan Allah. Jadi itu tanda kita beradab dengan Allah. Bila nak minta ni, boleh tak doa tak angkat tangan? Boleh. Tetapi sebagai tanda mengagungkan Allah, angkat tangan. Itu tanda mengharap. Dan mengikuti ajaran baginda Nabi. Bahkan itulah yang dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka disebutkan apa? Dari Sa'id bin Yazid, dari ayahnya, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam jika berdoa maka beliau mengangkat kedua tangannya, dan ketika selesai berdoa maka beliau mengusap kedua tangannya ke wajah. Jadi nak bagi tahu cara pertama ataupun yang pertama, bila orang nak berdoa, doa sungguh-sungguh. Doa sungguh-sungguh, jangan malas. Ni kena ajar juga anak kita. Kadang anak-anak kita kalau berdoa tu, sambil tu dia main jari, dia main kaki, dia kacau kawan dia kacau adik dia, semua dia kacau. Maka kita kena ajar bila mana berdoa, rupa zahirnya pun sungguh-sungguh.
dan di dalam hatinya yakin kepada Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, mengusap wajah dengan kedua tangannya setelah selesai berdoa. Ini ketika di luar solat. Sebab tu ketika dalam solat kita baca kunut kan. Kita baca kunut, ketika lepas habis kita baca kunut, kita terus sujud. Kita tak adalah pula sapu muka dan sebagainya. Sebab apa? Sebab di dalam solat. Tapi kalau di luar solat, maka sapu. Sebagaimana disebut an Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala anhu. Dari Sayyidina Umar berkata, jika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengangkat kedua tangannya tatkala berdoa, maka beliau tidak menurunkan kedua tangannya kecuali setelah mengusap kedua tangannya pada wajahnya. Maka perlakuan berdoa sebegini, kita ingat ia perlakuan baginda Nabi. Nabi SAW insan yang paling mustajab doa. Ketika ia dilakukan oleh baginda Nabi, maka kita ikuti kerana cinta kita kepada Nabi dan kita harapkan kabulnya doa kita sebagaimana Allah menerima doanya baginda Rasulullah SAW. Jadi sebab tu nanti dalam perbahasan adab berdoa, ada kitab DJ Faiz membahaskan tentang doa mustajab. Macam mana cara? Sampai ada satu buku. Ni kita nak bincang ni dalam waktu yang singkat ni sikit je. Tapi dah ada buku cerita tentang sifat ataupun tentang adab berdoa. Kerana apa? Doa ni banyak yang perlu memainkan peranan. Yang pertama, orang yang berdoa. Macam mana sifat yang dia perlu ada. Yang kedua, tempat dia berdoa. Jadi tempat pun memainkan peranan penting kalau nak mustajab doa ni. Sampai macam tu. Al-Imam Hasan Al-Basri kata kalau di Mekah ada 15 tempat mustajab doa. Kita kalau pergi Mekah tu, yang pergi umrah masa pergi umrah dulu lah, setahun dulu lah kan, dah lama dah tak pergi. Saya jadi kita kadang-kadang 15 tempat tu pun tak tahu. Jadi itu saja jadi kerugian. Kemudian masa memainkan peranan penting. Contohnya ni dah dekat ni, apa antara waktu-waktu yang special untuk kita berdoa? Nak masuk ni 10 Sya'ban. Ni 15 Sya'ban ni jangan kita sampai terlepas waktu-waktu yang macam tu. Jadi kita kena tahu orang yang berdoa memainkan peranan, tempat memainkan peranan, masa memainkan peranan, doa itu sendiri memainkan peranan. Apa yang kita nak doa, apa yang boleh kita doa, apa yang tak boleh kita doa. Jadi doa ni satu benda yang besar. Tapi orang tak kisah pun. Dia rasa dia angkat tangan minta. Lepas tu tiba-tiba Allah tak mustajab, marah pada Allah Ta'ala. Peliknya. Kan? Pelik. Kita sendiri adalah hamba dan milik Allah. Tiba-tiba kita marah bila mana sesuatu itu Allah tak bagi pada kita. Kemudian yang ketiga, memulai dan mengakhiri doa dengan lantunan pujian untuk Allah serta berselawat kepada Rasulullah. Ini penting. Ketika mana seseorang itu ingin doanya mustajab, maka jangan tinggal puji Allah dan selawat pada Nabi. Di awal, di tengah, di akhir. Paling kurang di awal, di akhir. Jangan tinggal. Dalam sebahagian kitab yang membicarakan tentang doa mustajab disebutkan, kalau doa itu tak ada selawat pada Nabi, maka ketika itu doa itu tak akan mustajab. Sampai macam tu sekali. Maka sebab tu kalau kita perasan, doa yang kita baca, setiap kali Habib Muhammad Abdullah Al-Haddad, doa yang kita baca setiap kali mula majlis pengajian kita, setiap satu permintaan Habib akhiri dengan selawat. Bukan doa yang panjang tu last je. Lepas minta selawat, lepas minta selawat, lepas minta selawat. Sebab apa? Lepas selawat mustajab, lepas selawat mustajab. Sampai macam tu mereka jaga adab mereka ketika berdoa. Kerana apa? Kerana melalui ataupun perantaraan baginda Nabi dengan salawat, ia memang jalan yang paling mujarab untuk mustajab berdoa. Jadi, idza shalla ahadukum, Nabi kata jika salah seorang kalian berdoa, maka mulailah dengan ucapan syukur. Puji Allah Ta'ala dengan nikmat yang pelbagai Allah dah bagi. Kita ni pun, DJ Faiz kalau kerja kan, saya nak minta balik awal ke, nak minta advance ke, nak minta apa ke, kalau jumpa bos kita, apa kita buat?
Sebelum kita nak minta apa-apa. Yang pertama, bos, nampak handsome hari ni? Contoh, yang pertama. Puji bos handsome, baju bos cantik. Tapi bos kata nak apa-apa ke? Bos pun tahu kita puji tu nak sesuatu. Saya. Kan? Jadi, nak mohon dan harap kepada Allah. Pujilah Allah yang bagi nikmat pada kita cukup banyak. Jadi, Nabi kata apa? Mulailah dengan ucapan syukur dan pujian kepada Tuhannya. Kemudian bacalah salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian setelahnya maka berdoalah dengan doa apapun sesuai dengan dikehendaki. Jadi susun atur dalam berdoa pun kita kena ketahui. Mulakan dengan memuji Allah, bersalawat kepada Nabi, barulah diikuti dengan permintaan-permintaan kita. Apa yang kita nak minta pun kita kena susun juga. Mulakan dulu dengan perkara ukhrawi, dengan perkara-perkara akhirat ni. Kemudian barulah dengan urusan-urusan dunia kita. Sampai Nabi kata apa? Janganlah kalian menjadikan salawat kepadaku, yakni ketika berdoa, seperti timba air yang diletakkan di bahagian belakang kenderaan. Akan tetapi jadikanlah salawat kepadaku di pertengahan doa dan juga pada permulaannya dan juga pada penutupnya. Ini jalan untuk diperkenankan doa kita. Seterusnya, sebelum kita berhenti rehat, berdoa dalam keadaan suci dan menghadap ke arah kiblat. Ini pun memainkan peranan penting. Jadi orang nak berdoa, luar dan dalamnya kena bersih. Jadi pakaiannya kalau boleh biar pakaian yang cantik, pakaian yang bersih. Sebab apa? Nak doa dan nak harap bukan pada orang, tetapi kepada Allah yang menciptakan. Juga sedemikian juga yang diperlukan bagi orang-orang yang ingin berdoa, kata para ulama, yang pertama adalah perlu juga bersih hati. Kita nak doa ni kena ikhlas. Betul-betul kita doa kerana Allah Ta'ala. Tak harapkan kepada yang lain, harap kepada Allah. Kerana orang yang ikhlas itu akan nanti Allah terima permintaan. Sebab itu, apa bukti kalau Ustaz? Kenapa pula kena ikhlas tak ikhlas? Kan kita nak doa ni nak minta pada Allah. Sebab tu kita tengok dalam hidup kita. Bila mana dalam kehidupan menjadi satu yang natural, yang sudah jadi fitrah. Bila orang nak harapkan sesuatu, orang cari orang alim. Kan? Kita cari tok-tok guru, kita cari para ulama, minta doakan anak kita, minta doakan kita berjaya dalam hidup. Kenapa kita tak doa sendiri je? Kita cari mereka juga untuk doakan. Kerana diri kita, walaupun kita rasa percaya atau tidak, kita tetap yakini orang-orang soleh itu mereka ada keikhlasan dan mereka dekat dengan Allah. Jadi, kita kalau nak berdoa pun kena ada sifat sedemikian. Pastikan bukan sahaja suci zahir kita, tapi suci juga hati kita daripada sebarang sifat-sifat mazmumah yang lain. Jadi kena ikhlas. Sebelum berdoa kena bersihkan hati. Sebab tu nak doa, sebelum doa istighfar dulu. Mohon ampun pada Allah. Sebab itu antara waktu mustajab berdoa lepas sembahyang. Sebab apa? Sebab ketika lepas solat, sebelum kita solat, sebelum kita berdoa, kita istighfar dulu, kita zikir dulu. Jadi hati kita bersih. Maka bila kita tak ada tangan ni, sungguh-sungguh harap. Sebab tu doa setelah sembahyang jangan diabaikan. Dan jangan dibiarkan tanpa kita minta benda-benda besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah lepas ni kita akan bicarakan pula apa yang perlu kita minta bila nak berdoa. Ustaz, kalau nak tulis apa kita nak doa ni sehari semalam tak habis. Maka para ulama ajar doa dengan jawami'ul kalim. Benda yang sikit, pendek tetapi padat. Yang tu nanti akan kita bicarakan setelah ini, insya-Allah. InsyaAllah seketika nanti kita terus sambung pengajian ilmu kita dalam Bicara Adab. Anda terus setia bersama kami. Dengarkan IKIM Inspirasi Emporia Islami. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal
IKIM Inspirasi Inforia Islami. Perhatian anda, terima kasih yang banyak dalam bicara adab kita pada minggu ini. Adab berdoa kita bawakan. Terima kasih yang menonton di Facebook, YouTube dan juga mendengarkan di radio bersama dengan Ustaz Ahmad Saruddin Harun. Kita nak dengarkan perkongsian tentang bicara adab. Selanjutnya, apa pula yang kita nak doakan? Orang dah bagus dah Ustaz. Macam Ustaz sebut tadi awal tadi dah selawat, dah mohon keampunan. Tapi dalam doa, boleh ke pula nak doa doa orang ni sakit ke, doa orang ni itulah inilah, marah ke orang, dia mohon dekat Allah untuk timpakan sesuatu malang pada orang lain. Kejap lagi kita dengarkan. Silakan sambungan untuk bicara adab kita malam ini. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih DJ Faiz hafizahullah taala wa mata'ahu bisihatin wa afiyah. Kita teruskan perbahasan kita berkaitan dengan adab-adab ketika mana seseorang itu berdoa. Jalan-jalan kemustajaban dalam berdoa itu ada pada orang yang menjaga adabnya ketika berdoa kepada Allah. Jadi perkara adab ketika berdoa ini satu perkara yang besar yang perlu kita ajar diri kita dan ahli keluarga kita. Maka sebelum kita bicarakan berkaitan apa yang telah disebut oleh DJ Faiz tadi, kita ambil sedikit lagi apa yang disebutkan oleh penulis di dalam kitab ini. Ketika mana kita berdoa, bagaimana keadaan kita? Perlulah dalam keadaan yang merendah diri kepada Allah. Bahkan disebutkan berusaha untuk kita menangis. Kerana tempat pengharapan kita hanya pada Allah. Tempat yang kita sandarkan diri kita pada Allah. Yang boleh mengkabulkan hajat kita hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala menyebutkan ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah. Berdoalah kepada Tuhanmu dengan tadarru', dengan rendah diri dan dengan suara yang perlahan. Maka sebab itu ketika kita berdoa, suara macam mana kita nak doa? Kalaulah kita berdoa itu untuk li ta'limin nas, untuk ajar orang, maka kita baca kuat. Tetapi kalau kita sendiri, maka berdoalah dalam keadaan merendahkan pandangan dan merendahkan suara. Rendahkan suara kita. Sebab apa? Sebab orang yang rendahkan suara ketika berdoa, itu tanda orang itu lebih tadarru', lebih rendah diri dan lebih hina diri di hadapan Allah. Kita kena mengaku depan Allah kita hina. Kita kena mengaku depan Allah kita banyak dosa. Kita kena mengaku dengan Allah kita serba kekurangan. Jadi dengan pengakuan-pengakuan itu, kita akan rasa hinanya kita dan kita hanya boleh mengharap hanya kepada Allah. Barulah ketika itu lafaz doa yang kita lantunkan itu akan menjadi bicara yang benar-benar ikhlas seorang hamba kepada Tuhannya. Itu perkara-perkara yang penting perlu kita hadirkan ketika berdoa. Kemudian disebut merenungi doa yang sedang dibaca, kerana Allah tidak mengabulkan doa dari hamba-hambanya yang lalai. Jadi bayangkan kalaulah tengah doa tu tadi kita kata tu korek cekap, main kaki, rasanya lalai ke tidak? Kita bukan bicara orang lain ni, kita lah ni. Kita pun pernah buat semua benda-benda ni. Kan? Sebabkan Tok Imam tu baca doa bahasa Arab, kita pun tak layan. Ada orang sambil baca doa boleh main telefon. Kan? Jadi, di mana kekhusyukan dan kerendahan hati yang akan hadir. Kalaulah perkara itu sendiri kita tidak mampu untuk jaga. Dan ketika doa, yakinlah Allah akan mengabulkan doa kita. Yakin itu mana? Dalam hati kita. Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sifat yang mana Allah sebut akan mengkabulkan segala permintaan, akan kabulkan doa kita. Kemudian disebutkan mengulang-ulang doa kerana Allah menyukai hal tersebut. Paling sedikit, kata penulis, diulang sebanyak 3 kali doa kita, terutama kalau memang kita harapkan. Tengok disebutkanlah hadis Abu Daud, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senang mengulang-ulang doanya sebanyak 3 kali dan juga beristighfar sebanyak 3 kali. Jadi ulang doa kita tak ada masalah.
terutama tentang keampunan, terutama tentang pengharapan keredaan Allah dan sebagainya. Jadi masa pengajian dulu Syed Muhammad Amin ataupun Habib Muhammad Amin, penulis kitab, beliau ajarkan kepada kami antara doa yang disebut jawami' yang menghimpunkan segala doa-doa yang lain dalam bentuk yang ringkas tetapi maknanya cukup besar. Apa dia? Yang pertama, kita doa kepada Allah, Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu abduka wa nabiyuka Sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa ibaduka salihun. Panjang ni Ustaz. Tak apa, ni terjemahan dia. Ya Allah, kami memohon kepadamu min khairi ma sa'alaka, daripada perkara-perkara baik yang pernah diminta oleh nabimu, Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan rasulmu dan hamba-mu yang soleh. Ni doa yang kita panggil pukal ni. Lepas kita doa hajat kita yang spesifik tu, nak berjaya periksa, nak berjaya dalam urusan keluarga, nak dapat projek semua tu yang kita minta. Maka apa yang kita minta, jangan lupa minta dalam setiap doa kita. Ya Allah, apa yang pernah Nabi minta yang baik-baik, yang tu kami minta. Tu yang ringkas, bahasa mudahnya. Wa na'udzubika min khairi ma sa'alaka minhu abduka wa nabiyuka sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa ibaduka salihun. Wa ibaduka salihun. Ya Allah, kami minta jauh perlindunganmu daripada semua benda yang Nabi pernah minta lindung. Nabi minta perlindungan banyak ikut keadaan ketika mana dalam hidup Nabi dan ketika Nabi ajarkan kepada para sahabat. Maka ya Allah, semua yang Nabi pernah minta jauh, kami minta jauh. Itu pukal tu. Doanya nampak singkat tetapi membawa makna yang besar. Kemudian apa lagi? Yang kedua, Allahumma inna nas'alukal khaira kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Apa dia? Ya Allah, kami mohon kepadamu, nas'alukal khaira, kebaikan kullihi, semua kebaikan, ajilihi wa ajilihi, sekarang ataupun nanti, ma alimna minhu wa ma lam na'lam, apa yang kami tahu dia baik ataupun apa yang kami tak tahu. Jadi doa ni merangkumi semua juga. Ya Allah, kami mohon semua doa, semua kebaikan, yang mana dekat, yang mana jauh, yang mana sekarang, yang mana nanti, yang mana kami tahu, yang mana kita tak tahu. Ada kebaikan yang kita tak tahu, jadi yang kami tak tahu pun kami minta. Wa na'udzubika minasyarri kulli ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Ya Allah, kami minta jauh, kami minta berlindung daripada perkara buruk semuanya, yang mana sekarang, yang mana nanti, yang mana di dunia ataupun di akhirat, yang mana kami tahu ataupun yang kami tak tahu. Tu. Jadi menyeluruh tak, doa tu menyeluruh. Jadi sebahagian disebutkan ajil dan ajil tu dunia dan akhirat. Ajil ni dunia, ajil ni akhirat. Ajil ni segera, sekarang. Ajil ni nanti, nanti bila di akhirat. Itu yang kedua. Yang ketiga, Allahumma inna nas'alukal jannata wa ma yuqarribuni ilaiha min qawlin wa fi'lin wa amalin wa i'tiqad. Ya Allah, kami mohon kepadamu syurga dan apa yang mendekatkan kami kepada syurga daripada perbuatan, perkataan dan juga keyakinan. Ni pun kita minta. Wa na'udzubika minan nar wa ma yuqarribuni ilaiha min qawlin wa fi'lin wa amalin wa i'tiqad. Dan kami minta jauh daripada neraka dan apa yang mendekatkan kami kepada neraka, daripada perbuatan, perkataan dan juga keyakinan. Kemudian yang keempat apa dia? Yang keempat ni kita selalu baca. Apa dia? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jadi empat doa ini jangan ditinggal setiap kali dalam berdoa, kerana ia merangkumi kebaikan dunia dan akhirat.
Bahkan apa lagi yang kita nak doa kalau kita kata semua yang Nabi doa baik, kami nak doa. Kan itu merupakan satu yang kita sebut jawami'ul kalim, yang padat. Yang padat. Di samping doa-doa yang sangat penting daripada Al-Quran dan hadis. Jadi, doa yang dalam Al-Quran, maka itu sangat dianjurkan untuk kita baca. Juga doa-doa yang lafaznya daripada baginda Nabi SAW juga sangat perlu kita selalu membacanya. Di samping doa-doa yang ingin kita lafazkan yang lahir dari sanubari kita. Jadi itu antara doa-doa yang kita nak baca. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Kita baca satu lagi sebelum kita berehat. Yang nombor 9. Jadi antara jalan juga nak mustajab doa, ketika mana kita doa, kita bertawassul dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam doa kita. Doa ni kalau boleh hafal. Sebab ini sangat mujarrab. Bahkan mujarrab lagi apa? Sebelum kita doa dengan doa ni, kita semayang dulu 2 rakaat. Kemudian kita baca Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika binabiyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyi rahmah ya sayyidina Muhammadan inna tawajjahna bika ila rabbina fi hajatina hadhihi. Kita sebutkan hajat kita, apa kita nak sebut. Fataqdi lana ataupun fataqdi li Allahumma syafi'hu fiyya. Ni namanya doa tawassul. Doa ni sangat mujarrab. Kalau kita ada sebarang hajat, kita ada sebarang keinginan, maka berdoalah dengan doa ataupun dengan cara doa ini, insya-Allah akan dimustajabkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah setelah ini kita akan sambung sedikit lagi tentang di mana ataupun bilakah waktu dan tempat-tempat yang mulia untuk kita berdoa dengan doa-doa yang mustajab. InsyaAllah setelah ini kita akan sambung. Buat anda, teruskan setia bersama kami. Dengarkan Bicara Adab, tonton di Facebook dan YouTube, dengarkan di Radio IKIM. Ketahui bila segmen-segmen kegemaran anda akan ke udara di Radio IKIM. Layari www.ikim.my dan klik di ruangan radio. Terdapat juga info-info menarik mengenai personaliti Radio IKIM. IKIM, Inspirasi Emporia Islam. Bila kita berbincang kebebasan dan hak asasi, dia mesti dalam kerangka percaya kepada Tuhan. Kita bebas dan kita ada hak secara yang bertuhan. Bukannya kita ada hak dan kita bebas untuk melawan Tuhan. Begitu juga dalam rukun negara yang terakhir itu dia sebut kesopanan dan kesusilaan. Jadi nak bebas dan nak ada hak asasi itu haruslah dalam kerangka, dalam bingkai kita itu sopan dan bersusila. Sentiasa bersama berkongsi info terkini. Pastinya di IKIM, Inspirasi Inforia Islami. Dengarkan kami di IKIM Inspirasi Inforia Islami. Bicara adab, kita menerusi kitab adab mencakup 50 adab dalam 50 keadaan bersama dengan Ustaz Ahmad Sarhuddin Harun. Kita nak dengarkan lagi berkaitan dengan adab berdoa kita pada malam ini. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah kita akan bicarakan sedikit lagi bicara berkaitan dengan doa. Kalau kita nak bicarakan dengan bicara yang lebih panjang, nescaya sampai 2-3 pertemuan belum tentu habis lagi. Sebab apa? Nak cerita pada kita banyaknya tata cara ketika berdoa. Etika-etika yang kita perlu jaga. Sebab itulah ketika mana kita lihat orang soleh, mereka punya adab yang sangat tinggi ketika berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Di sini kita sebutkan, para ulama sebutkan dalam kitab ini juga disebutkan, kita nak perbanyakkan doa ni bila? Pada waktu-waktu yang mulia. Jadi kadang-kadang cara untuk mustajab doa adalah dengan mencari waktu-waktu yang mulia, yang mana ketika itu Allah akan mustajabkan doa-doa orang-orang yang berdoa pada waktu tersebut. Bila antaranya? Pertama pada hari Arafah. Ni 9 hari bulan Zulhijjah ni waktu yang sangat mustajab. Minta keampunan, minta keredaan Allah itu perkara yang penting. Tapi mungkin Ustaz tak tahu lagi boleh pergi haji ke tidak. Ada tak waktu lain? Pada hari Jumaat. Ni pada hari Jumaat ada waktu yang sangat mustajab untuk berdoa
Sebahagian ulama sebut antara asar sampai maghrib. Ini kena jaga sungguh-sungguh waktu ni. Pada bulan Ramadan, bulan yang sangat penuh dengan rahmat, keampunan, maghfirah, keredaan, semuanya kita perlu jaga pada waktu bulan Ramadan. Pada waktu tahajud di malam hari. Kalau Ramadan 1 bulan, waktu tahajud di malam hari setiap malam. Setiap malam. Kemudian bila? Tatkala sujud. Bila kita nak sujud, tatkala turun hujan, tatkala azan, tatkala iqamah pada salat fardu. Ni ketika mana sebelum solat, iqamah waktu tu mustajab doa. Bahkan di asal tersebut baina azanain, di antara azan dan juga iqamah mustajab doa. Kemudian tatkala peperangan dengan orang kafir. Sedemikian juga bila kita berdoa, pastikan kita menjauhi daripada perkara-perkara yang haram. Baik makanan, baik pakaian, baik segalanya, jauhkan daripada perkara-perkara yang haram. Juga tadi tentang soalan DJ Faiz, ada di nombor 21. Ketika mana kita nak doa, jangan kita doakan celaka. Maksudnya doa yang tak elok untuk diri sendiri, untuk keluarga ataupun untuk orang lain. Ini perkara yang kita kena ingat. La tad'u ala anfusikum wa la tad'u ala auladikum. Jangan doa buruk-buruk pada anak-anak kita. Walaupun kita marah. Dan jangan doa yang buruk-buruk pada harta kita. Wa la tuwafiqu minallahi ta'ala sa'atan yus'alu fiha ata' fayastajiba lakum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Bahkan menjadi keutamaan, kalau kita nak mustajab doa kita, jangan tinggalkan mendoakan saudara-saudara kita yang lain. Kita nak doa anak kita, jangan lupa doa anak jiran. Kerana orang yang mendoakan orang lain, malaikat akan mendoakan untuk dirinya. Ini cara cepat nak mustajab doa. Doa untuk orang lain kita akan dapat. Dalam semua perkara. Dunia dan akhirat. Ketika kita doakan orang lain, itu adalah jalan untuk kita mendapatkan kemustajaban. Kerana malaikat mendoakan pula untuk diri kita. Jadi dalam doa kita, jangan tinggal mendoakan orang lain. Perkara terakhir yang mungkin kita sempat untuk sebutkan pada pertemuan kali ini, di halaman 375. Para ulama sebutkan, apa makna dikabulkan doa? Adakah semata-mata apa yang kita minta kita dapat? Adakah hanya itu sahaja yang disebutkan sebagai orang yang doanya dikabulkan? Maka para ulama sebut, makna dikabulkan doa itu ada 5. Jadi bukan semata-mata doa yang kita minta kita dapat, itu tanda doa makbul. Itu satulah. Tapi ada beberapa makna ataupun tanda yang lain, maknanya doa kita dimakbulkan. Yang pertama, Allah memenuhi permintaannya di alam dunia. Apa yang kita minta, kita dapat. Anak kita berjaya, kita minta anak kita berjaya, berjaya anak kita. Kita minta dan harapkan Allah kurniakan zuriat pada anak kita, dapat zuriat anak kita contohnya. Maka itu tanda doa yang makbul. Yang kedua, Allah menjadikan doanya sebagai penangkal musibah yang akan menimpanya. Jadi ada kalanya doa kita itu tak dimustajabkan dengan cara apa yang kita minta kita dapat. Tetapi Allah gantikan dengan doa itu menjadi penghalang keburukan berlaku pada kita. Maka itu satu benda yang sebenarnya baik. Jadi kadang-kadang Allah, Ustaz, saya ni tak ada hajat apa-apa dah. Saya rasa lengkap dah hidup saya ni contohnya. Maka kena berdoa juga. Kerana untuk menjauhkan daripada bala dan ujian. Yang ketiga, Allah menunda doanya sampai di akhirat dan mengangkat darjat di syurga kerana sebab doanya saat di dunia tidak dikabulkan. Orang yang berdoa, doanya itu tidak dimakbulkan di dunia oleh Allah. Dan Allah tangguhkan keistijabahan itu nanti di akhirat. Dan dia bersabar dengan doa tersebut, maka pahalanya sangat besar di sisi Allah. Jadi kena ingat, sabar dengan doa yang tidak dimustajabkan
itu akan memperoleh ganjaran yang besar di akhirat. Jadi kalau kita minta tak dapat, jangan risau. Para salafun salih lagi rasa seronok kalau doa mereka tak diperkenankan di dunia, kerana mereka akan mengambil perkenannya doa itu di akhirat. Ini motivasi untuk kita. Kalaulah kita rasa kita doa selalu tak dapat, bukannya Allah tak makbulkan, tapi Allah tangguhkan untuk kita dapat kebaikan yang lebih besar di akhirat. Jadi jangan rasa sedih, jangan rasa seolah-olah tidak disayangi. Itu satu kefahaman yang kurang tepat. Yang keempat, diampuni dosanya. Tengok, innal abda la yukhti'uhu minad du'a ihda thalathin, imma dhanbun yughfaru lahu wa imma khairun yu'ajjalu lahu wa imma khairun yuddakharu lahu. Ada kalanya doa kita tak Allah makbulkan, dengan permintaan itu kita dapat, tetapi Allah jadikan ketika itu apa dia? Diampunkan dosa-dosa kita sebagai ganti permintaan kita yang tidak dikabulkan. Dan yang kelima, Allah menjawab panggilan doa hamba. Orang bila doa kepada Allah, maka Allah menjawab panggilan hamba dengan sambutan labbaik. Labbaik, aku sambut panggilanmu. Jadi kita berdoa kepada Allah ni, kita sedang berbicara kepada Allah Ta'ala. Allah sambut panggilan doa kita tu. Kerana ada kalanya seorang hamba berdoa kepada Allah, akan tetapi dalam ilmu Allah permintaan tersebut bukanlah yang terbaik untuknya. Jadi ada kalanya ketika mana kita berdoa, kita tidak tahu apa yang terbaik untuk kita, maka Allah berikan sesuatu kepada kita sesuai dengan apa yang terbaik untuk kita. Maka apa yang Allah telah berikan kepada kita, yang perlu kita lakukan adalah sabar, ridha dengan segala pemberiannya. Sabar, ridha, syukur. Kalau bertepatan, syukur. Kalau tak bertepatan, sabar. Akhirnya ridha, dan dengan ridha kita di atas pemberian Allah, menatijahkan kita mendapat keredaan Allah. Apa yang kita perlukan lagi kalau seseorang itu telah mendapat keredaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, mungkin selesai perbicaraan kita pada malam ini berkaitan dengan bab adab berdoa. Yang penting ketika berdoa, hadirkan hati yang benar-benar mengharap kepada Allah, dan hati yang bersih, ikhlas, rendah diri, tawaduk, mengharap hanya kepada Allah. Allah lah yang maha memberi, dan Allah lah yang maha mengistijabahkan segala permintaan hamba-Nya. InsyaAllah, terima kasih Ustaz untuk bicara kita pada malam ini dalam bab adab ketika berdoa. InsyaAllah semoga dapat kita beramal dengan apa pun yang dah pun kita pelajari. Dan InsyaAllah minggu depan pula kita nak bawakan satu lagi adab bersedekah. InsyaAllah kita kongsikan seperti biasa setiap hari Selasa 9 malam. Terima kasih banyak Ustaz untuk perkongsian kita minggu ini. InsyaAllah. Terima kasih banyak DJ Faiz. Kembali ada kesempatan kita jumpa minggu depan untuk siaran selanjutnya Ustaz. InsyaAllah. InsyaAllah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Buat anda sahabat-sahabat saya, terima kasih atas perhatian yang tonton di Facebook dan juga YouTube. Yang tak sempat boleh tengok kembali ataupun klik button share, hujung-hujung minggu boleh tengok. Dan juga ulangan bicara adab kita bawakan pada setiap hari Sabtu jam 10 malam di IKIM Inspirasi Inforia Islami. Dengarkan IKIM Inspirasi Inforia Islami. Ayo sertai kempen Jom menyumbang RM50 demi pembebasan Masjid Al-Aqsa dan Palestin. Hubungi kami 03-8926-7019 dan layari Facebook Aman Palestin. Dengan roh, dengan darah, kami berkorban untukmu ya Aqsa. Kemunculan mata wang kripto mengubah ekosistem kewangan dunia. Ia berpotensi menjadi alternatif kepada sistem kewangan sedia ada, malah mampu menggugat ekonomi, sosial, teknologi, perundangan dan bidang lain. Fahami jenis, sifat dan fungsi wang ini dalam buku terbitan baharu IKIM, Islam dan Mata Wang Kripto. Dengan harga RM45 saja, anda boleh dapatkan di ikimniaga.my dan Shopee. Hubungi 03-6204-6388 atau 389 untuk maklumat lanjut. Para pendengar setia Radio IKIM, kini anda boleh mendapatkan barangan cenderamata eksklusif